Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu doakan semua murid-murid berada dalam keadaan sihat. Saya Cikgu Fitri Haryani binti Asmar. Saya Cikgu Marziah binti Ghazali. Pada episod kali ini, tajuk pembelajaran kita ialah proses akhir batik cetak. Proses akhir merupakan satu proses kerja yang penting dalam penghasilan batik. Mengapakah proses akhir ini sangat penting dan apakah kesannya jika ia tidak dilakukan? Cikgu harap murid-murid telah sediakan pen dan buku nota. Jom kita belajar! Di akhir pembelajaran tajuk ini, murid-murid mestilah boleh yang pertama, menyatakan tiga langkah kerja proses akhir batik cetak dengan tepat. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut, mari kita lihat perbandingan kesan antara kain yang telah dilakukan proses akhir dengan kain yang belum dilakukan proses akhir. Boleh Cikgu Mar tunjukkan? Baiklah. Untuk menilai kesan perbandingan tersebut, kita akan uji dua helai kain batik cetak ini. Cikgu Mar, mengapakah kain ini ditandakan X dan Y? Okay, kain ini ditandakan dengan X dan Y kerana kain X ialah kain yang belum dilakukan proses akhir, manakala kain Y pula adalah kain yang telah dilakukan proses akhir. Di hadapan cikgu ini, ada dua besen yang telah diisikan dengan air. Cikgu akan masukkan kedua-dua kain ini ke dalam air untuk seketika. Tolong Cikgu Fiti. Murid-murid, mahu cikgu tunjukkan kain yang mana dahulu? X ataupun Y? Kain X. Baiklah, cikgu akan keluarkan kain X terlebih dahulu. Tengok ya cikgu Fitri. Oh tidak, warnanya telah luntur. Adakah kain Y pun akan kelihatan sama? Mari kita keluarkan pula kain Y. Baiklah, lihat ya. Wow, kainnya masih cantik. Warnanya terang seperti asal. Ya, Cikgu Fiti. Ini kerana kain Y ialah kain yang telah dilakukan proses akhir. Setelah melihat ujian perbandingan kain cetak ini tadi, apakah yang dapat diperhatikan? Bolehkah murid-murid terangkan mengapakah kain batik yang telah siap perlu melakukan proses akhir? Tujuan proses akhir perlu dilakukan ialah yang pertama, supaya warna pada kain tidak luntur. Yang kedua, ia dapat mengekalkan kualiti warna. Dan yang ketiga, ia dapat menambahkan nilai pada kain tersebut apabila kain tersebut lembut dan berbau harum. Apakah bahan yang digunakan untuk memastikan warna tidak luntur dan kualiti warna dapat dikekalkan? Dan bagaimana pula cara melaksanakan proses akhir batik cetak? Nak tahu jawapannya? Cikgu serahkan pembelajaran seterusnya kepada Cikgu Fitri. Mari murid-murid kita teruskan pembelajaran. Dalam proses akhir batik cetak, terdapat tiga proses kerja yang murid-murid mesti kuasai kemahirannya, iaitu langkah pertama ialah mematikan warna. Langkah kedua ialah mencuci kain. Langkah ketiga ialah keringkan kain. Proses mematikan warna merupakan langkah pertama dalam proses akhir batik cetak. Walau bagaimanapun, murid-murid perlu membuat penilaian terhadap dua perkara ini sebelum tugasan mematikan warna dilakukan. Yang pertama, keadaan cuaca. Murid-murid perlu perhatikan keadaan cuaca. Pastikan cuaca pada hari tersebut adalah cerah. Jika cuaca mendung atau hujan, tugasan ini tidak sesuai dilakukan. Dan yang kedua, kain yang hendak dimatikan warna telah kering sepenuhnya. Apabila tapak tangan kita menyentuh permukaan kain, akan terasa kehangatan haba.
Sebaik-baiknya, kain ini dijemurkan seketika di bawah cahaya matahari. Berikut adalah bahan dan peralatan yang diperlukan untuk proses mematikan warna. Pertama, palung. Kedua, baldi. Ketiga, kain batik cetak. Keempat, larutan sodium silikat. Larutan sodium silikat ialah bahan pemati warna. Jika menggunakan larutan sodium silikat yang lama, pastikan kepekatannya adalah sesuai. Tambahkan sedikit air panas dan gaulkan sebati jika larutan tersebut terlalu pekat. Ketiga, baldi. Dan keempat, kain batik cetak. Semasa melaksanakan tugasan ini, murid-murid perlu mematuhi amalan keselamatan diri dengan menggunakan peralatan perlindungan diri yang sesuai, iaitu apron, sarung tangan getah dan kasut getah keselamatan. Adakah murid-murid telah bersedia untuk melakukan langkah kerja mematikan warna batik cetak? Pastikan pemakaian peralatan perlindungan diri dipatuhi ya. Berikut adalah cara mematikan warna batik cetak mengikut langkah kerja yang betul. Langkah 1. Kain dimasukkan ke dalam larutan sodium silikat secara berperingkat. Murid-murid perlu memastikan semua permukaan kain telah disapu larutan tersebut dengan sempurna. Langkah kedua. Biarkan kain direndamkan ke dalam larutan sodium silikat selama 8 jam. Langkah ketiga. Setelah 8 jam, kain perlu dikeluarkan dari rendaman larutan sodium silikat. Angkat dan toskan di atas palang sehingga tiada titisan larutan sodium silikat pada kain tersebut. Langkah keselamatan yang perlu dipatuhi semasa melaksanakan tugasan mematikan warna ialah murid-murid mestilah sentiasa berhati-hati semasa mengendalikan bahan kimia seperti larutan sodium silikat. Angkatkan kain dengan berhati-hati supaya larutan sodium silikat tidak terkena pada mata. Fokus kepada tugasan dan elakkan daripada berkomunikasi terutamanya jika menggunakan bahasa isyarat. Sekiranya larutan sodium silikat terkena pada mata, tindakan segera yang perlu dilakukan ialah cucikan mata dengan air bersih dan bawa ke klinik untuk rawatan susulan. Langkah keempat, setelah kain telah ditoskan sepenuhnya, kain ini akan diletakkan ke dalam baldi untuk dibawa ke tempat cucian. Mudah bukan? Murid-murid hanya perlu ingat empat langkah mudah ini apabila melaksanakan tugasan mematikan warna batik cetak. Selain itu, murid juga pastikan dua perkara utama dalam proses mematikan warna dilakukan dengan sempurna, iaitu pertama, larutan sodium silikat perlu diratakan sepenuhnya pada permukaan kain dan yang kedua, tempoh rendaman tidak kurang dari 8 jam.
cikgu harap semua murid jelas dengan cara mematikan warna batik cetak yang cikgu terangkan tadi. Baiklah, sebelum cikgu meneruskan kepada langkah kerja kedua dalam proses akhir batik cetak, cikgu ada soalan buat semua murid. Cikgu harap murid-murid masih ingat lagi dengan proses mematikan warna bagi batik lukis dan batik terap yang telah kita belajar pada episod yang lalu. Soalannya, adakah cara mematikan warna bagi batik lukis, batik terap dan batik cetak adalah berbeza? Ya, betul murid-murid. Tiada perbezaan proses mematikan warna bagi batik cetak. Proses mematikan warna bagi batik lukis, batik terap dan batik cetak adalah sama. Apa pula perbezaan proses akhir bagi batik lukis, batik terap dan batik cetak? Simpan dulu jawapan tersebut. Mari kita lihat pula langkah kerja kedua dalam proses akhir batik cetak, iaitu proses mencuci kain. Mungkin persoalan tersebut akan terjawab. Proses mencuci kain merupakan langkah kerja kedua dalam proses akhir batik cetak. Proses mencuci kain batik cetak ini bertujuan untuk membersihkan kain dari larutan sodium silikat dan membuang sisa warna yang terdapat pada permukaan kain. Sebelum tugasan mencuci kain ini dilakukan, kita perlu menyediakan bahan dan peralatan proses mencuci kain seperti berikut. Pertama, sediakan 3 bekas takungan air. Kedua, sediakan 1 badi. Dan ketiga, sedikit pelembut pakaian. Ketiga-tiga bekas takungan air ini perlu dipenuhkan dengan air yang bersih. Keluasan bekas takungan air ini sebaiknya boleh menampung kelebaran kain supaya kerja mencuci menjadi lebih mudah. Baldi pula akan diisikan dengan air yang dipancarkan bersama pelembut kain. Baiklah murid-murid, sekarang kita akan mencuci kain proses akhir batik cetak. Langkah pertama, mencuci kain. Masukkan kain ke dalam takungan air yang pertama. Pastikan kain sentiasa berada di bawah paras air. Gosok kain secara perlahan pada seluruh permukaan kain supaya larutan sodium silikat dapat dibersihkan. Setelah dikenal pasti, larutan sodium silikat telah dibersihkan dari permukaan kain. Kain diangkat dan dimasukkan ke dalam takungan air yang kedua. Langkah kedua, membilas kain. Apabila kain dimasukkan ke dalam takungan air yang kedua dan ketiga ini, pastikan air sentiasa mengalir. Oleh itu, air pipe ini mestilah sentiasa dibuka. Kain perlu dibilas sehingga tiada lagi sisa warna yang terperangkap pada tekstur kain. Murid-murid boleh menilai dengan cara melihat pada permukaan air. Jika air masih kelihatan berwarna, takungan air ketiga akan digunakan sebagai tempat bilasan terakhir. Jika air kelihatan jernih, tugasan membilas kain ini telah selesai. Perahkan kain dengan perlahan. Langkah ketiga, lembutkan. Masukkan kain ke dalam takungan air yang telah dipancarkan dengan pelembut kain. Biarkan seketika. Kemudian, angkat dan perahkan secara perlahan. Letakkan di dalam baldi yang bersih. Thank you.
Cikgu harap murid-murid faham dan boleh lakukan cara mencuci kain ini dengan betul. Hanya 3 langkah yang perlu murid-murid ikuti, iaitu cuci, bilas dan lembutkan. Setelah kain dicuci, apakah proses seterusnya? Ya, betul murid-murid, tepat sekali. Proses seterusnya ialah proses pengeringan kain. Proses pengeringan kain merupakan langkah kerja ketiga dalam proses akhir batik cetak. Berikut adalah peralatan untuk keringkan kain. Pertama, troli ampaian. Kedua, penyepit kain. Ketiga, bakul kain. Berikut adalah cara keringkan kain dalam proses akhir batik cetak. Langkah pertama, pilih lokasi kawasan troli ampaian. Troli ampaian perlu ditempatkan di kawasan yang sesuai mengikut jenis kain dan faktor cuaca. Kain sutera tidak sesuai dijemur terus di bawah cahaya matahari. Ia perlu sentiasa dijemur di kawasan yang redup dan berbumbung. Manakala, kain jenis kapas hanya dijemur di kawasan berbumbung jika cuaca pada hari tersebut hujan. Boleh murid-murid bantu cikgu untuk tentukan lokasi yang sesuai untuk troli ampaian ditempatkan berdasarkan keadaan cuaca hari ini dan kain yang ada di dalam bakul ini ialah kain kapas. Langkah kedua, sidai kain di ampaian. Sidaikan kain pada ampaian dengan cara yang betul, iaitu kain direnggangkan terlebih dahulu sebelum disidai dan sepitkan kain untuk mengelakkan kain daripada jatuh ditiup angin. Iaitu kain direnggangkan terlebih dahulu sebelum disidai dan sepitkan kain untuk mengelakkan kain daripada jatuh ditiup angin. Langkah ketiga, angkatkan dan masukkan kain ke dalam bakul khas. Kain diangkat dari jemuran apabila telah dipastikan kain kering sepenuhnya. Masukkan ke dalam bakul yang dihaskan. Labelkan bakul tersebut dengan maklumat berikut. 1. Jenis kain. 2. Ukuran. Dan ketiga, nama produk yang dihasilkan. Selesai tugasan tersebut, maka lengkaplah langkah kerja proses akhir batik cetak. Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan cukup jelas untuk membantu murid-murid meningkatkan pengetahuan teori dan menguasai kemahiran amali tajuk pembelajaran kita pada hari ini.
Dapatkah murid-murid memahami dengan jelas tentang proses akhir batik cetak? Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan pertama, nyatakan tiga langkah kerja dalam proses akhir batik cetak. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Pertama, proses mematikan warna. Kedua, proses mencuci kain. Ketiga, proses pengeringan kain. Soalan kedua, apakah dua perkara utama dalam proses mematikan warna? Bagus, jawapan yang betul. Satu, larutan sodium silikat perlu diratakan sepenuhnya pada permukaan kain. Dua, tempoh rendaman tidak boleh kurang dari 8 jam hingga 12 jam. Soalan ketiga, bagaimanakah cara untuk mematikan warna? Mari kita semak jawapan bersama-sama. Satu, masukkan kain ke dalam larutan sodium silikat. Dua, rendamkan kain selama 8 hingga 12 jam. Ketiga, angkat dan toskan kain. Empat, letakkan kain ke dalam baldi. Soalan keempat, apakah yang perlu dilakukan pada takungan air pertama dalam proses mencuci kain? Betul, tepat sekali jawapan yang diberikan. Pada takungan air yang pertama dalam proses mencuci, kain akan dibersihkan daripada larutan sodium silikat. Soalan kelima, nyatakan dua faktor yang mempengaruhi cara pengeringan kain batik. Bagus, jawapan yang betul. Dua faktor yang mempengaruhi cara pengeringan kain batik ialah cuaca dan jenis kain. Sebagai latihan penggayaan, sila lihat soalan kebat pada skrin. Murid-murid boleh mencuba dan berkongsi jawapan dengan guru dan rakan-rakan di sekolah nanti. Cikgu harap murid-murid berjaya meningkatkan pengetahuan teori dan menguasai kemahiran amali bagi tajuk proses akhir batik cetak dengan langkah kerja yang betul, iaitu pertama, mematikan warna mengikut cara kerja dan tempoh masa rendaman yang betul. Kedua, mencuci kain mengikut cara kerja yang betul. Ketiga, keringkan kain mengikut cara kerja yang betul. Dapat semuanya kan? Sekian saja sesi pembelajaran kita. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!